Seluas 1.21 hektar kawasan di Taman Negara Simi Lajau di Bintulu hangus akibat kebakaran hutan yang berlaku sejak Jumaat lepas. Menurut Penolong Pengarah Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Tiong Ling Hee, operasi pemadaman telah dilancarkan setelah laporan kejadian diterima pada pukul 4.34 petang dua hari lepas. Jelas beliau, unit udara bomba telah dikerah ke lokasi untuk operasi pemadaman menggunakan helikopter jenis M117i. Operasi turut disertai anggota bomba dari Bala Bomba dan Penyelamat Bintulu serta anggota tentera dari Kem Tentera Simi Lajau, Regimen Sempadan serta Kakitangan Sarawak Forestry Corporation. 18 Bambi Bucket atau takungan air telah digunakan pada hari ketiga operasi pemadaman setakat 11 pagi tadi. Setiap Bambi Bucket tersebut mengandungi 1,590 liter air yang diperoleh daripada sumber air dari Pantai Batu Mandi. Setakat ini, 0.80 hektar daripada 1.21 hektar kebakaran hutan berjaya dipadamkan.